Nampak sing aura. So pagi tadi dapat email ni lah. Dah boleh ambil dekat Post Laizu. So EP 70652. Okay, jom. Baju hujan jadi. Pakai baju hujan lagi. So this one. Ni dia. Dia punya kusat nampak. Haura. Boxing siap. Semotor lagi. Masuk rumah lagi. Balik balik depa saju, ambil kamera tu suka. Ha. Rumah. So, yang ni kode dengan RAM FC lah. So, kode dengan RAM FC, dia akan dapat. Sekejap. Yang special dia. Ha, ah, yang special dia. Jajan. Asik. Buang. Sini. Oh. See? Button bash. Haura. Bismillah. Aku mencintaimu. Ramli awam mursyid. Oh, yo. Buka sikit. Okay. Selain daripada button bash ni. Okay. Button bash. Okay lah. Kulit ni tak macam apa, kulit kulit buku yang sebelum ni. Dia macam matte sikit. Okay, mahal tu lagi ni mahal. Haa, tu dia. 26 hari bulan 2 2020 KL. Okay. So lagi ada apa lagi yang best. Standard. Dulu Alah 21 dia apa, dia cancel buat benda ni. Sekarang, tapi ni buku prima lah. So, kertas kuning, kertas recycle. Serius, bau dia macam bau novel-novel international kan. Ada orang tak suka, tapi don't care. At least, this one, kertas kuning dia ni lagi better dari Tuan Biru Legacy. Okay. So, novel ke 31. Ah, excited gila. RM26. Tapi aku beli hari tu RM50. Lebih kurang lah. Okay. Ah, buruk kat sini sikit. Sini buruk sikit daripada rumah. Don't care. Okay.